about English subject. So before that, let's recite Surah Al-Fatiha first. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Ar-Rahmanirrahim. Maliki Yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Okay, so before we start, I want to ask you, what day is today? Today is Thursday. As usual, I want you to take out your English books, blue color, this one, okay, and open page 28, ke surat 28, ke surat 28, okay, dah buka, okay, mari kita baca sama-sama dahulu, okay, read and copy the sentence, dia suruh kita read, baca and copy the sentence, dan tulis semula ayat di bawah ayat ini. Okey, mari kita baca sama-sama dulu. Mom puts the nuts in the bin. Ha. Mom puts the nuts in the bin. Okey, dia kata mom ni apa? Ibu ataupun emak puts the nuts. Puts the nuts ni adalah letakkan kacang. Nuts ni adalah kacang in the bin. In the bin ini adalah tong sampah. Okey. Emak letak kacang di dalam tong sampah. Okey. Lepas tu ayat yang kedua. Kita baca sama-sama. Gus puts the bin in the pit. Gus puts the bin in the pit. Ha. Okay, dia letak dekat mana tu sampah tu? Kat dalam. Ha, ada lubang kat situ. Tempat letak tong sampah. Okay. Jadi, dia suruh kita baca. Kita dah baca. Okay, sekarang kita nak tulis. Okay, cara menulis. Okay, teacher tak nak kamu salah. Jadi, kamu perlu tengok contoh yang teacher akan berikan di papan putih di sini. Okey, boleh tengok. Okey. Macam biasa, mom M ni huruf besar. Mesti sampai atas. Okey, dari garis yang pertama sampai garis yang ketiga. Okey. Okey, dia punya turun bukit sampai garis yang kedua sahaja. Okey. So, tuliskan. Yang ni kita dah biasa buat. Okay, sekarang P. P mesti garisan kedua. Okay, garisan kedua hingga garisan ketiga. Perut dia. Okay. U. T, tiang dia mesti sampai atas sekali. Tak nak salah. S, kecil di garisan sini. Okay, now the. Dengan T. Okay. Dan longkang dia, jangan lupa longkang. Okay. So, E. Okay. Sekarang nak. Oh, ada S. Okay. Cik sama S. Nuts. Okay. Seterusnya, E. Macam biasa sampai tiang atas, tiang dekat garisan pertama dan B. Nah, B pun sama, B pun masih sama sampai tiang nombor satu, dia punya tiang lurus tu. I N. Okey, dah siap. Okey, jangan lupa dia punya titik. Okey. Okey, dah. Okey, sekarang kamu dah tengok contoh yang teacher berikan. Okey, sekarang teacher nak kamu cuba buat exercise yang
bawah ni sendiri. Okey, pastikan cara penulisan betul macam yang teacher dah ajar. Okey, kalau dah siap boleh ambil gambar dan hantar pada teacher Aini, nanti teacher Aini akan tanda. Okey, itu sahaja untuk hari ini. Kita jumpa lagi di kelas yang akan datang. Okey, bye-bye. Assalamualaikum.